Pernahkah Anda menghampiri kawasan yang dikatakan berhantu? Atau Anda sendiri memasuki kawasan tersebut untuk mengetahui kisah seram di sebalik kediaman yang dikatakan berhantu? Ini adalah 9 lokasi misteri dan berhantu yang paling seram di Malaysia. 1. Kediaman Mona Fendi. Mona Fendi adalah nama yang tidak asing lagi bagi rakyat Malaysia dari zaman 90-an. Nama ini juga tidak lari dari dikaitkan dengan hantu. Mona Fendi yang merupakan seorang penyanyi dikatakan telah terlibat dengan satu ritual yang melibatkan ilmu hitam untuk membantu ahli politik Mazlan Idris. Tujuan ritual adalah untuk mendapatkan kekayaan dan kuasa. Ritual itu berakhir dengan ahli politik tersebut dikerat kepada 18 bahagian dan ditanam di halaman belakang rumahnya. Ada yang mengatakan rumah Mona Fendi yang terletak di Seksyen 12 Shah Alam masih berhantu sehingga kini. Malah, beliau juga pernah menyebut bahwa dia tidak akan mati sebelum dijatuhkan hukuman gantung pada tahun 2001. 2. Villa Nabila. Selain daripada Mona Fendi, Villa Nabila juga terkenal dengan cerita seramnya sendiri. Villa Nabila dinamakan di atas nama anak perempuan keluarga yang tinggal di rumah tersebut. Terdapat banyak kemungkinan yang menyebabkan rumah di Johor Bahru ini dikatakan berhantu, antaranya kematian penghuni, pembunuhan berantai oleh pembunuh upahan, dan bapaknya yang dikatakan membunuh seluruh ahli keluarga karena mempunyai masalah keuangan. Tidak kisah daripada mana datangnya cerita hantu di rumah tersebut, hanya yang betul-betul berani atau gila akan masuk ke rumah tersebut. 3. Hegeland Tower. Dalam senarai tempat paling berhantu di Malaysia, tidak sah kalau tidak sebut tentang Hegeland Tower. Bangunan yang terletak di Bukit Antarabangsa ini runtuh pada tahun 1993 dan membunuh 48 orang. Bangunan ini dikatakan telah menjadi tempat tumpuan para pemburu hantu. Ada yang mengatakan pernah melihat jelmaan wanita tua dan bayi melintasi kawasan bangunan tinggal ini. Adakah ini hantu bayi berusia 8 bulan dan nenek berusia 77 tahun yang meninggal dunia ketika runtuhan tersebut berlaku? Tiada siapa yang tahu jawabannya. Rancangan untuk merobohkan bangunan ini telah banyak kali diusulkan, peliknya ia tidak pernah terjadi. 4. Caledonia House atau Baram Estate. Dikenali dengan nama 99 Mansion, Baram Estate, dan juga Caledonia House, lokasi rumah berusia lebih daripada 150 tahun ini terletak di Pulau Pinang, serta penuh dengan kisah pembunuhan dan ilmu hitam. Terdapat cerita yang mengatakan bahwa berlakunya pembunuhan terancang terhadap 7 kepada sebuah keluarga yang tinggal di 99 mansion. Seluruh keluarga yang menetap di situ juga dikatakan dibunuh oleh tentara Jepun yang menceroboh ke Malaysia. Bangunan ini seterusnya dihuni oleh seorang dokter yang mengamalkan ilmu hitam yang mungkin telah meninggalkan segala hantu yang dimilikinya di bangunan tersebut dan menyebabkan bangunan tersebut bertambah seram. 5. Bukit Tunku. Bukit Tunku yang terletak di Kuala Lumpur ini merupakan tempat tinggal bagi golongan atasan karena harganya yang terlalu mahal. Rumah di Bukit Tunku juga pernah menjadi rumah yang termahal yang terjual pada tahun 2020. Walaupun begitu, terdapat beberapa rumah yang dikatakan berhantu dan mempunyai sejarah hitam. Cerita hantu di Bukit Tunku dikaitkan dengan rumah penjajahan British yang dihantui oleh hantu wanita yang telah membunuh diri dan hantu misteri yang berkeliaran di kawasan tersebut pada waktu malam. 6. Banglo di Taman Tenaga Puchong. Banglo ini terletak di kawasan berbukit
Pemilik banglau ini dikatakan telah meninggalkan rumahnya dalam keadaan terbiar karena terlihat satu kejadian yang menggerunkan. Versi lainnya pula mengatakan telah berlaku pembunuhan yang melibatkan nyawa satu keluarga yang pernah berhutang kepada Ceti Haram. Mereka yang berani memasuki bangunan ini mengatakan pernah ternampak lilin berwarna merah yang dikaitkan dengan berbagai ritual. 7. Hotel Mandarin Pacific. Ada desas-desus mengatakan Hotel Mandarin Pacific yang terletak di tengah-tengah Kuala Lumpur ini berhantu. Ramai juga yang mengatakan terdengar bunyi pintu dan kerusi bergerak pada waktu malam atau bunyi guli jatuh di atas lantai. Mengikut kepercayaan orang Melayu, bunyi ini bermakna tempat ini berhantu. Semua cerita ini dikatakan berpunca daripada bilik 1102. 8. First World Hotel. Soekarno percaya, tapi terdapat cerita mengenai First World Hotel yang berhantu berpunca daripada salah satu mangsa judi yang telah kehabisan uang dan mengambil keputusan untuk membunuh diri. Buktinya, ada beberapa tetamu hotel yang tiba-tiba jatuh sakit, terbawa kemenyan di sesetengah kawasan, terutama di kawasan yang pernah dilalui mangsa, menurut kepercayaan Cina. Dan tempat yang terakhir adalah Mimalen. Soekarno percaya yang suatu ketika dahulu, Mimalen yang terletak di Gombak adalah taman tema air yang paling hebat pernah dibina di Malaysia. Masalah Mimalen bermula dengan kematian pelancong dari Singapura yang berumur 27 tahun. Kematiannya berpunca daripada papan gelongsor dan beberapa masalah keselamatan yang menyusul. Terdapat rancangan untuk menghidupkan semula Mimalen, namun gagal.